Yeay, Baskal ajak. Alright guys, hari ni kita ada special guys. Lama aku tak buat konten macam ni. Korang tengok ni. Oh, lama. Ni Azik Kong kan? Ui, tahu, ayuh, kenal tu. Dah follow abang. Oh, dah follow lah, tahu eh? Tahu. Ui. Ni Baskal dia? Haa. Guys, Baskal ajak guys. Apa dik, Baskal ajak ni dik? Haa. Dah 500 juga lah. 500 juga lah. Ui, ini spore yang apa ni? Spore yang alloy. Alloy. Ni kira body lajak apa? Dia candy. Candy. Ui, handle bar pun dah pasang lah. Ini beli memang siap macam ni ke? Kena beli satu-satu? Kena beli satu-satu. Ui, gila korang tengok. Beli satu-satu. Beli rim, beli body. Oh, ini crank size apa ni? Crank 52. 52. Belakang? 16. 16. Belakang 16. Ni disknya boleh pakai ni, dek? Tak boleh. Wayang lah. Wayang. Guys, ada disk, bye. Dua disk. Double disk. Satu disk basikal. Satu disk motor. Disk motor. Mantap. Tongkat tangan potong lah. Potong. Mantap. Ini top speed boleh bagi berapa, dek? Tak tahu. Tak pernah try lagi. Tak pernah try lagi, ya? Ni kalau ada orang ajak racing, on tak? On, yes. On lah. Mantap gila, adik. Dah berapa lama, adik, main masa ni? Dekat 2 tahun juga. 2 tahun, guys. Legend, guys. 2 tahun. Jadi, kita... ada double juga. Ada double. Oh, tapi dalam tu tak pakai, lah? Tak. Mantap, guys. Kena ajak, guys. Kira tak ada nak cakap apa-apa tak dekat peminat-peminat lajak? Tak ada. Kalau... laju mari. Kalau laju mari mantap ni. Zas. Bukan tutup lens. Tutup. Zas. Alis sini. Zas. Tak yang kat tutup terus. Zas.